Kali kedua kita naik, naik bukit. Hot balloon still tak ada. Angin tak kuat pun. So tak adalah hari ni. Dah lah bawa Farid. Maksudnya tinggal je hotel. Farid tak boleh tinggal, nanti dia nangis. Dia kita dekat Cappadocia, so kita dah nak check out, tapi kita nak sarapan dulu sebelum kita check out. Balik dah. So Maggie ni kita tinggalkan, beg tak muat. Okay, so kita sekarang dah check out daripada hotel. Sekarang kita on the way nak pergi ke Ankara dalam 1 jam 47 minit. Tak jauh sangat lah. Kita nak singgah kencing sekejap, lepas tu nak beli air. Ngantuk lah. Ha, apa ni? Garam. Sedap ni. Ya. Nak ni. Apa? Jom, tengok sini. Ada madu. Besar madu. Bawa mainan dia. Dah lah besar. Kita simpan dalam bonnet dulu, okey? Kita beli aiskrim, beli geika dah. Ha, kita beli yang lain. Tangan, tangan. Ha. Okey, jom.
kau punya itinerary. Simple je. Kamal tutup. Al tutup. Hah? Al. Yang ni beg 15 100 50 lira. 150 lira. Berapa ya? Malaysia 15 ringgit. 30 40 lah, 40 lebih. Berapa satu? Ayah, apa amat nak? 100 lira. Turkish delight. Turkish delight. Şu. Sejuk pula tu, berangin, cuaca mendung. Baru nak cari hotel. Balik rumah. Balik rumah? So, ini bilik kita dekat Ankara. Masuk je terus ada toilet. Toilet dia tak besar mana pun. Dan dia punya shower kat atas ni. Kena langkah dulu. Shower. Lepas tu ada almari, ada farik, ada dua bed, satu single, satu double. Ada almari, ada dua kerusi. Not bad lah. Kita nak pergi cari makan. Lapar. Farik nak makan? Nak. Jom, cepat.
ayam. Sedap tak? Sedap tak? Sedap tak? Sedap. Ini nampak macam terus masak daging hancur tau. So, jom kita try. Kita try dengan nasi. Susu tak? Nak air coklat tak? Nak. Tu ambil lagi. Tu. Tutup balik. Tu yang depan tu ada kita. Kita dah siap makan. Nak rehat dalam bilik. Nak update story. Satu hari tak ada internet. Abik. Ini buat hal dia. Mahal.